Selamat pagi. Pagi ni kita kayuh pusing Tasik Putrajaya. Angin ber. Dia lagi nak start kayuh. Hujan gerimis. Kali pertama kita bersua. Mata bertentang, hati berkata, senyum diukir tanda mesra. Okey, dah finishing. Oh, finishing. Ah, oh, hebat dia. Finishing ni. Ini dia. Finishing. Tu dia, betul-betul tarik. Oh. Janji buih tu baru. Janji buih kan? Ya. Betul. Okey, jom. Sarapan tu. Si lemak ada. Bihun goreng ada. Kuih-kuih ada. Oh, mantap. Makan. Habis sikap. Hari ini King Oyen join. Ya. Yeah.